400 pokok durian Musang King akan ditanam pertubuhan Ladang Negeri Pahang di Ladang Kampung Mahkota Kuantan. Inisiatif projek pembangunan pertanian bercampur itu dijangka mula membuahkan hasil sekitar 4 ke 5 tahun akan datang. Menurut Ketua Pengarah Lembaga Pertubuhan Peladang, Dato' Azulita Salim, projek dibangun menggunakan peruntukan lembaga. Pada 3 juta tu untuk kawasan yang seluas 10 hektar ni, kita 20 hektar ni kita telah pun meluluskan untuk tanaman durian sebanyak 280,000. Kita akan menanam, pihak PASFA akan menanam durian sebanyak 400 pokok durian premium, durian insyaAllah lah Musang King. Bagi mengoptimumkan kawasan kosong, pokok durian daripada beberapa bakal lain dan dokong turut ditanam.